Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu akan menjadi tumpuan 17 Ogos ini. Tajahau, Huan Ying Sokhan BTTV Singwen, Wojiao Beverly Anasasyalim. 17 Ogos adalah hari penentuan sama ada keputusan pembubaran Dewan Undangan Negeri Sabah boleh dibicarakan di mahkamah atau tidak. Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu menetapkan 17 Ogos ini bagi menentukan sama ada keputusan yang dipertua Sabah membubarkan Dewan Undangan Negeri DUN Sabah 30 Julai lalu boleh dibicarakan di mahkamah atau tidak. Pesuruhjaya kehakiman Leonard David Shim menetapkan tarik itu bagi memutuskan untuk membenarkan atau menolak permohonan semakan kehakiman terhadap keputusan membubarkan Dun Sabah. Tarik itu ditetapkan setelah Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu pagi tadi mendengar hujah peguam Tengku Fuad Tengku Ahmad yang mewakili bekas Ketua Menteri Tan Sri Musa Aman, Peguam Besar Sabah Brendan Keith Soh, Peguam Kanan Persekutuan Suzana Atan dan Nur Kunawati. Semakan kehakiman itu difailkan oleh Musa Aman bersama 32 adun lain yang mempertikaikan keputusan Tun Johar membubarkan Dun Sabah pada 30 Julai lalu dan memohon kebenaran mahkamah untuk semakan kehakiman. Brandon Kitsor dalam hujannya memaklumkan surat akaun sumpah SD itu diperoleh selepas pembubaran Dun dilakukan. Tambahnya mengikut Perlembagaan Negeri Sabah, tidak dinyatakan bahawa nasihat itu perlu dibuat secara bertulis untuk meminta TYT bertindak bagi membubarkan DUN. Next next uh, Monday, 17th, everyone will put some further submissions and then uh, we'll have another round. Peguam Tengku Fuad Tengku Ahmad yang mewakili 33 adun pula menyatakan TYT tidak diberikan nasihat secara betul. Um, State Attorney General will file theirs on Monday. We will file our reply submissions uh, by next Wednesday, and we will all reconvene here on Monday, the 17th of August, for um, additional argument or for ruling. Uh, it's up to the judge. Sementara pukam kanan persekutuan Susana Atan memaklumkan mahkamah bahwa keputusan Tiwati itu tidak perlu dipersoal kerana yang di Persekutuan Negri mempunyai kuasa untuk membubarkan dewan. Kesemua 33 adun itu menamakan Tun Johar sebagai responden pertama dan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdal sebagai responden kedua. Manakala Suruhanjaya Pilihan Raya dan Kerajaan Sabah masing-masing dinamakan sebagai responden ketiga dan keempat. Sementara itu, suasana di sekitar kompleks Mahkamah Kota Kinabalu pagi ini nampak tenang. Anggota polis dilihat mengawal ketat kompleks mahkamah dalam memastikan aspek keselamatan serta langkah pencegahan penularan COVID-19 dilakukan. 17 Ogos juga ditetapkan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bagi menetapkan tarik-tarik penting pilihan raya negeri Sabah. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan mengadakan satu mesyuarat khas di Kota Kinabalu 17 Ogos ini bagi menetapkan tarik-tarik penting pilihan raya negeri PRN Sabah. Setiausaha SPR, Iqmal Rudin Ishak dalam satu kenyataan berkata, mesyuarat khas tersebut akan dipengerusikan oleh Timbalan Pengerusi SPR Dr. Azmi Syarul. Antara yang akan dibincangkan adalah tarik-tarik penting PRN Sabah seperti tarik duit pilihan raya, hari penamaan calon, hari pengundian serta daftar pemilih terakhir diperakui yang akan digunakan dan persiapan-persiapan lain bagi melaksanakan pilihan raya tersebut. PRN Sabah perlu diadakan selepas pembubaran Dewan Undangan Negeri Sabah pada 30 Julai lalu. Mereka yang tamak menjadi ketua menteri tergamak melakukan apa sahaja untuk mencapai hasrat mereka. Yang di Pertuan Negeri Sabah, Tun Johar Mahirudin sudah membuat keputusan yang adil dengan menyerahkan semula kuasa kepada rakyat Sabah untuk memilih siapa yang mereka mahukan untuk memimpin negeri ini. Ia sepatutnya diterima dengan hati terbuka oleh semua pihak termasuk kem bekas ketua menteri Tan Sri Musa Ahmad. Malangnya sikap tamak dan kemaruk kuasa untuk menjadikan Musa sebagai ketua menteri semula menyebabkan segelintir penyokongnya menjadi tidak tentu arah sehingga menjadikan tuan yang terutama TYT sebagai sasaran menerusi pelbagai tekanan berunsurkan politik. Antaranya penghinaan di media sosial, semakan kehakiman dan laporan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Bendahari Agong Parti Warisan Sabah, Terence Syambun berkata, tekanan yang dibuat terhadap TYT dalam beberapa hari ini melalui penghinaan berterusan seolah-olah menunjukkan bahawa beliau ialah seorang yang korak. Terence merasa terkilan dan amat sedih melihat bagaimana segelintir rakyat Sabah telah menghina dan memperlekehkan kuasa dan mandat yang diperuntukkan oleh Perlembagaan Negeri Sabah kepada TYT untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri. Ia susulan cubaan menggulingkan kerajaan negeri pimpinan warisan PLAS pada 29 Julai lalu. Terence turut mengingatkan rakyat Sabah bahawa Musa pernah memperlekeh dan menghina Jeffrey Kitingan pada tahun 2014 di Dun dengan ucapannya yang terkenal apa review-review. Tegasnya kerakusan dan kegilaan mereka untuk berkuasa di Sabah jelas terpampang bila mereka sanggup menggulingkan kerajaan negeri di pertengahan penggal dan tidak sanggup menunggu 34 bulan lagi dari sekarang. Malah lebih teruk dari itu, mereka yang gilakan kuasa langsung tidak mempedulikan ketika kerajaan negeri, pimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal yang sedang berusaha untuk menangani wabak COVID-19, banjir dan kemelesetan ekonomi global. Hampir 800 ribu kanak-kanak berusia 13 tahun ke bawah di Sabah sudah menerima dos pertama vaksin polio. Seramai 795437 atau 93.22% kanak-kanak berusia 13 tahun ke bawah di Sabah telah menerima dos pertama vaksin polio melalui kempen imunisasi polio Sabah sejak Disember tahun lalu sehingga kini. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sabah, Datuk Dr. Kisina Rundi berkata statistik itu menunjukkan peningkatan 0.94% atau 7,406 kanak-kanak yang menerima vaksin berkenaan dalam tempoh seminggu. Bagi imunisasi, dos kedua pula bilangan kanak-kanak yang menerima vaksin berkenaan adalah 730,807 orang atau 85.65% kanak-kanak berusia 13 tahun ke bawah di Sabah. Kristina berkata Jabatan Kesihatan Negeri Sabah menyasarkan liputan imunisasi 95% bagi kanak-kanak berusia 13 tahun ke bawah untuk memastikan imuniti kelompok bagi menyekat penularan jangkitan polio. Setakat ini hanya tujuh daerah iaitu Ranau, Tambunan, Kuala Penyu, Beaufort, Kinabatangan, Kunak dan Nabawan telah mencapai 95% liputan kanak-kanak menerima vaksin polio. Sabah merekodkan empat kes polio sejak Disember tahun lalu iaitu dua kes di Sandakan dan masing-masing satu kes di Tuaran dan Kinabatangan. Muzium Tawau bakal menjadi tarikan apabila dibuka bulan hadapan. Lebih 100 artifak bakal dipamerkan di Muzium Tawau apabila ia dibuka kepada umum pada pertengahan September ini. Presiden Majelis Perbandaran Tawau (MPT) Datu Amrullah Kamal berkata, antaranya meriam, lampu rumah api dan tembikar termasuk sebagainya berusia lebih 100 tahun. Pada hari ini kita nampak bukan saja perkara-perkara um, daripada Tawau, ada juga perkara-perkara daripada um, yang timbul di musim-musim British, uh, begitu juga di, ada juga apa nih bahan-bahan daripada Portugis, Portugis ada dari berbagai ragam. So, kita mohonlah kepada pihak museum dengan uh, ekspertis mereka dan kema kemampuan mereka untuk merujuk semula kepada buku-buku panduan ataupun uh, pengetahuan mereka untuk menghubungkan semula setiap artefak yang ada di sini dengan sejarah-sejarah tawau yang ada wujud sebelum ini. Muzium Tawau terletak di Jalan Utara dan MPT bercadang membina rumah etnik di tapak seluas kosong perpuluhan 8 hektar itu. Muzium Tawau dijangka menjadi tarikan pelancong dari dalam dan luar negara. Menurutnya, pengunjung boleh mendapat maklumat awal mengenai sejarah Tawau secara keseluruhan. Ini pula kisah pilu seorang suami apabila isteri tercinta pergi buat selama-lamanya meskipun baru 10 hari mendirikan rumah tangga di Tawau. Berat mata memandang, berat lagi bahu memikul. Itu kisah pilu seorang suami Nurhan Ayub 27 apabila isteri tercinta Dayana Damsa pergi buat selama-lamanya meskipun baru 10 hari bergelar raja sehari di Tawau. Nurhan yang berada di Terengganu kerana tugas tidak menyangka ungkapan Allahyarham Yarham Dayana lah sudah tengok muka biarlah kita sama-sama ketika menghantarnya di lapangan terbang tawau sehari sebelum kemalangan meragut nyawa guru itu berlaku membawa seribu makna kepadanya. Uh, arwah istri saya, Dawa Dayana binti Damsar. Uh, di mana pagi sebelum dia bekerja, dia ada whatsapp Tanya kita, dia kan sebelum ini dia, dia tanya kita, dan nah, dia dia, dia bagi kan, Dia cakap, "Bang, saya ini mau jadi istri soleha, saya cakap, jadi kalau apa-apa, saya mau minta izin dulu ya, Nak." Nah, jadi pagi itu dia minta izin lah, betul. Ini saya mau pergi kerja dulu, sudah tangkap gambar. kemudian ya, kita balas, lah kan? Jadi bila kita balas tuh, akhirnya macam biasa. dia wasif tu pada pukul 5.14. Menurut Nurhan, mereka berdua bercadang untuk menyimpan sedikit wang setiap bulan untuk membeli tanah dan membuat madrasah anak yatim. 5 Ogos lalu, Dayana 27 bersama tiga guru wanita Sekolah Kebangsaan Umas-Umas terbabit dalam kemalangan di kilometer 32 Jalan Tawau, Kalabakan. Dayana maut di lokasi kejadian selepas kereta dinaikinya terbabas sebelum terjunam ke dalam gaung. Turut terkorban seorang rakannya Nurziani Kafli 24 manakala dua guru wanita lain cedera. Lebih memilukan, Dayana baru saja 10 hari mendirikan rumah tangga bersama Nurhan pada 27 Julai lalu. Walaupun berat diterima, Nurhan tetap redo kerana hidup jodoh dan mati itu sudah ditakdirkan. Alaihi kalau mau tahu saya, kalau ia belum akum, ayukum, amala. Sungguhnya kami menciptakan maut dan mati itu untuk melihat amalan siapa yang paling terbaik, hmm. kan? Jadi ayat ni merupakan ayat penguat lah, mana hmm. untuk menghadapi. Selepas tragedi dua guru wanita maut di Tawau 5 Ogos lalu, satu lagi kemalangan melibatkan guru wanita di daerah itu dilaporkan awal pagi tadi. Akibat cuba mengelak daripada melanggar seekor anjing, dua guru wanita cedera ringan selepas kenderaan pelbagai guna yang dinaiki terbabas sebelum terbalik beberapa kali di jalan merotai bom balai Tawau awal pagi tadi. Kemalangan ini adalah kes kedua membabitkan guru di Jalan Merotai Kalabakan dalam tempo seminggu. Kemarin, dua guru wanita maut dan seorang parah selepas kenderaan mereka naiki terjunam ke dalam sungai di kilometer 32 Jalan Tawau Kalabakan. Dalam kejadian jam 6 pagi tadi, kedua-dua mangsa masing-masing berumur 30-an mengalami cedera ringan dan lebam di kepala. Kemalangan berlaku ketika mangsa dalam perjalanan ke Sekolah Menengah Kebangsaan Umas-Umas. Sebaik tiba di lokasi kejadian, seekor anjing dikatakan melintas jalan secara tiba-tiba menyebabkan pemandu memberhentikan kenderaannya secara mengejut. Kenderaan mangsa kemudian hilang kawalan dan terbabas ke laluan bertentangan dan terbalik beberapa kali. Kedua-dua mangsa diantar ke Hospital Tawau untuk rawatan lanjut dan mereka dibenarkan pulang ke rumah hari ini. 晚安，再见。